Buat apa tu? Paging for Lara, paging for Lara, your sahur is ready. Over. Paging for Lara Alana, paging for Lara Alana, please come down, your sahur is ready. Over. Over here. What did she say? Over here. Come down for sahur, please. Thank you. Kita train dia orang jadi polis. Hello. Your sahur is ready. So dia nak puasa esok, dia minta nak makan Maggi. Kenapa nak makan Maggi? Saja. Okay. Oh, buat sayur, buat telur. Jangan tak puasa pula besok. Orang puasa kan. Okay. Selamat berpuasa. Makan. Okay.